أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلاه وسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى اله وصحبه اجمعين Ama baca Allah Taala dalam Kitab karim Auzu bila Allah rajim Kullin kum tuntuhibun Allah, fattabiuni, yuhibukum Allah, wajofillakum Wallahu aful rahim Salam ulaiqum wa rahmatullahi Alhamdulillah. Syukur banyak banyak kita kepada Allah dan terima kasih kita kepada Allah kerana Allah Ta'ala masih memberi peluang dari segi umur kita dari segi taufik dan hidayah dapat lagi kita duduk dalam ketaatan kita kepada Allah syukur banyak-banyak dengan Tuhan kerana Allah Ta'ala beri lagi peluang untuk kita membetulkan akidah kita membetulkan amal kita membetulkan itikad kita dengan Allah mudah-mudahan kematian kita Allah Subhanahu Wa Taala meletakkan okay, jenazah kita roh kita di golongan illiyin, golongan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Insya-Allah hari ini nak buka satu kitab muzakarah satu kitab mengenai dengan kita ziarah ke alam barzah. Dan kita uh, yang mana dikari oleh Al Iman Al Iman Jalaluddin As-Suyuti. Insya-Allah uh, di kitab tersebut umat cerita ke okay, Ha, lagu mana perjalanan kita untuk menuju kepada kematian ha, Semua kita akan menuju kematian belaka Tetapi lama banyak So yang kedua lagu mana kematian kita yang mana ditakdirkan oleh Allah Jadi walaupun kematian itu di, yang ditakdirkan oleh Allah Tetapi kita kena berusaha Sebagai hamba Allah Ta'ala Supaya kita mati dari keadaan khusun khatimah Mati keadaan yang baik InsyaAllah hari ini kita masuk tajuk hal-hal yang dapat menghindar kita daripada azab kubur. Tak hal-hal yang boleh menghindarkan kita daripada azab kubur. Daripada Abtarani Al-Jamal Al-Khabil Al-Talmizi Al-Nawadil Al-Usur Al-Ashhani Al-Tahib menuturkan riwayat daripada Abdul Rahman bin Samrah. Dia berkata bahawasanya pada satu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda Jadi malam aku bermimpi melihat seorang daripada kalangan umatku Nabi mimpi Nabi mimpi di kalangan umat dia ni didatangi oleh malaikat mahu yang akan mencabut nyawanya Nabi mimpi umat dia ni nak cabut malaikat nak cabut nyawa umat dia Lalu datang amal kebaikannya iaitu amal kebaikan yang mana dibuat oleh orang nak mati tadi. dah orang nak mati tadi. Yang dilakukannya dilakukan ketika dia hidup di atas muka bumi Allah, di dunia. Kepada keduanya iaitu keduanya itu orang tuanya menghalang malaikat mau daripada menyiksa mayat tersebut ataupun jenazah tersebut. Jadi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menceritakan okay, kepada kita Nabi bermimpi satu umat yang mana diambil nyawa oleh malaikat mau. Maka dengan amal kebaikannya, amal kebaikan yang dilakukan oleh semati itu, gapo? Ke amal kebaikan yang dilakukan oleh semati itu, iaitu buat baik kepada orang tua dia, mak ayah kita. Ah, ini ni tidak lari dah. Dalam kehidupan kita selain kita taat wa Allah wa Rasul, taat kita kepada Allah, taat kepada perintah Nabi, perintah Rasulullah. Di samping itu juga Allah Ta'ala Fardukan atas diri kita Ini bukan sunat, bukan makruh, bukan harus dok. Mewajibkan akah kita Wa Allah, wa ati rasul wa uli amri minkum Dan kamu kepada pemimpin kamu Pemimpin kamu kalau kita sebagai seorang anak Pemimpin kita lah kedua ibu bapa kita Tidak lain tidak bukan Kalau tak ada kita depan ni Maka tak ada lah kita Tak ada kedua ibu bapa kita Tak ada lah kita Asbab ya, golik ya kita kata Betul Allah Ta'ala menjadikan kita Tetapi Kalau lah asbab Allah Ta'ala Tidak menjadikan ibu, ibu, bapa kita Maka tak adanya kita Apa hal lah Maka di sini Apabila kita di samping tak apa Allah semaya zakat Terkhusus bagi kita sebagai hamba Tuhan Maka di samping itu kita kena taat pada mak ayah kita Sebab itulah Kewajipan seorang anak sama ada Mak ayah kita masih hidup Ataupun masih Dah, dah meninggal dunia Wajib ke atas seorang itu taat kepadanya Lebih-lebih lagi kita masa hidup ni Lebih-lebih lagi kita sebagai seorang lelaki Wajib kita kena taat kepada mak ayah kita Walaupun kita dah nikah sekalipun Tu wajib bagi anak Dah anak jatih Sebab tu lah isteri Dia tak boleh cemburu sekiranya Suami kita ni melebihi ibu dia Dah mungkin maksudnya Apabila, apabila suami kita bernikah dengan orang ni Maka terputus segala ikatan keduanya antara anak ibu apa tetapi masih ada sebab hasil daripada kehidupan kita ni hasil daripada benih kita walaupun kita berkahwin dengan siapa sekalipun walaupun kita berkahwin lagu mana sekalipun dah pasti kewajipan kita kena taat pada mak ayah kita ikutlah sibuk kita ke itu hak kita dah kita sibuk dengan pakak kita ke itu hak kita tapi ini perintah Allah Nah, ini bukan perintah manusia ni, perintah Allah supaya kita buat baik. Lebih-lebih lagi apabila mak ayah kita mati betul ya buat baik juga. Lagu mana? Buat baik kepada orang yang mati iaitu mendoakannya. Iaitu kita kata anak yang mendoakannya ni termasuk daripada anak yang soleh. Ni payah kita nak payah, kita, payah kita, nak jumpa nak tinggal. Tak apalah atas muka bumi ni kita boleh hey, zahir anak we piti, kita boleh tengok oh bagus anak aku. Kalau kita mati Agak-agak agak, apabila kita mati, duduk suara dalam kubur, agak-agak anak kita doa oh, ke kita ke tak? Agak-agak anak kita main ziarah kita ke tak? Ada, ada, ada agak ada. Anak ni menyampaikan satu amalan ataupun keberatan rahmat kepada kita ke tak? Nah, ada kita nak fikir agak tu. Bila ni kita fikir lagu mana kita hidup, nak bagaimana kita nak makan pada anak mini kita. Dan bagaimana mana kita nak, kita kata kita hidup selesa. Tak, selesa untuk selesa untuk diri kita, ahli keluarga kita. Tetapi lagu mana kita fikir apabila kita mati nak selesa di mana lebih pada kita selesa di atas muka bumi Allah. Nak selesa lagu mana? Nikmat yang mana kita duduk dan ni pun tidak akan dapat dalam kubur kalau sekiranya kita hidup dalam keadaan yang tidak betul-betul akidah kita, amalan kita betul-betul tawajuh dengan Allah. Itu payah sekali. Dah, ya amun cukup kada kadang raya kadang kada, kada, kada. Dah, Masalah dekat dek anak-anak ni, bukannya kita kata masalah kita ziarah, ziarah tu digalak okey. Kita ziarah. Tapi kadang-kadang marah pula. Dah kepada orang tua jaga kubur. Dah marah pula kepada adik-beradik. Dah bapa marah sebab tak kenal kubur pak mana. Bapa jadi lagu tu sebab hari pertama kematian lagi lagi. Da, maka nak tiba hari raya tu berapa bulan dah. Dan apabila tidak jumpa kita nak salah ke siapa? Nak salah tuan kubur ke tak leh? Bila salah adik-beradik kita dekat dengan kita tak leh? Kita kena salah ke kita? Nah, betul lah kalau kita tak pergi kubur tak ada masalah. Doa oh, tu tak siapa antara anak dengan ibu bapa tu. Tiada hal lain. Kita buat amalan lah ni pun. Dah, kita buat amalan lah ni pun. Benda kebaikan mana contoh ibu bapa kita mati. Kita buat satu kebaikan sekali pun Secara so, otomatik pahala tu boleh juga pada ayah kita. Mak ayah kita dalam kubur. Kita mari masjid. Mak ayah kita mati dah 100 tahun, 200 tahun. Boleh juga. Tak? Pahala yang mana kita buat amal kebaikan yang mana ditinggalkan oleh mak ayah kita. Sebab apa? Sebab tu Nabi kata, apabila kita kata tiga Nabi kata bila kita mati ni tiga sahaja akan beri manfaat kepada orang mati ni. Dah, gabah iaitu anak yang soleh, ilmu yang bermanfaat, Selagi sedekah jariah. Gapo anak yang soleh? Iaitu anak yang boleh berdoa. Okay, walaupun mak dia mati 100 tahun ke 2 tahun tahun ke, siasa pahala kita diiringi kepada mak ayah kita. Tu anak yang soleh apabila kita tinggal ataupun kita kembali kepada alam yang sebenar iaitu alam barzah. Pasti kita akan lalui belaka. Jadi kita nak benda tu tu payah. Lah ni kita kata mak ayah kita tinggal kita kita boleh buat. Lepas ni kita tinggal lagu, lagu tu juga ke anak kita nak buat kita selepas tu. Kena fikir ke tak? Kena fikir juga. Sebab itu alam sebenar kita. Orang dalam kubur merang-rang minta pertolongan daripada orang yang hidup. Kata Al-Iman Yudhul Suyuti sebut. Merang hari-hari minta keampunan. Tak, supaya orang yang hidup ni, pewaris yang hidup ni, supaya minta ampun kepada Allah, supaya ampun dah sama ayah dalam kubur. Kita dah sedap. Atau muka bumi ni, boleh makan, boleh minum. Mak kita kena gadai malaikat. Contoh di bulan Ramadan. Kita suka nak raya, hampir dengan raya sukanya, meriahnya kita. Tak apalah sebab kita buat Ramadan, kita buat ibadat, meraihkan ke kemenangan kita. Tetapi orang dalam kubur sedih. Bapa sedih, mak ayah kita sedih sebab nak kembali daripada hari yang asal. Apa bila mari bulan Ramadan ni? semata. Sebab tu dua golongan disebut oleh lama. Yang mana mari ni Ramadan, maka orang ni akan esok juga walaupun mari ni Ramadan. Iaitu orang Islam, orang Islam tetapi tinggal semaya yang semasa dia hidup dulu. Yang kedua, marinya Ramadan pun, bertahun-tahun pun, orang yang siasa akan diazak oleh malaikat Allah, dah, ya, iaitu orang yang kafir. Mati jalan kadai bukan Islam. ni payah. Kita nak mati kadai la ilaha illallah tu pun payah dah. Nak sebut la ilaha illallah. Allah ni tak apa boleh sebut ikut otak iman. tak ikut otak iman sebut la ilaha illallah sebab roh kita ada dan apabila kita nak mati ni siapa yang boleh menyebut la ilaha illallah itu amal kita. Kalau akidah kita tidak betul, agak-agak boleh sebut dah la ilaha illallah. Kalau ilmu kita mana tidak betul, buat amal kita tidak betul, tidak sempurna dengan Allah, agak-agak we dah kalimah la ilaha illallah. Sebut zaman ni senang. Sebab kita oh, sebab tu kita kata. Bapa Allah Taala ada uh, bui. Saleh baca contoh dalam kubur Ma dan kita kata contoh, siapa tuhan kamu, siapa nabi kamu, siapa ikhwah kamu, siapa gapo kiblat kamu. Tetapi walaupun kita tahu bertahun-tahun dah sekali pun, adakah kita segerenti, kita rasa kita boleh boleh jawab empat-empat soalan tadi? Asa oh, so kira empat soalan, satu so soalan aja. Ma siapa tuhan kamu? Takutlah ha, kau. takut belaka. Takut tak masuk kita sedikit kena takut. Ada saya takut. Dia sampai kita buat amal takut, Takut tuhan tak terima, kena ada. Dah, tapi yang buat amal kena ada perasaan harap supaya Tuhan terima. Dua sifat terkena kena ada bagi kita orang yang beriman kepada Allah. Dah, takut buat ibadat, takut buat maksiat, takut dengan Allah. Nak mati takut, kena ada takut. Kalau tak takut, tak mari kita lah ni masjid ni. Dah, kalau tak ada takut dah. Dah, bukan orang tak mari tu tak tidak takut, takut juga tapi tak ada taufik daripada Tuhan. Tahu belaka, tapi taufik tak ada tahu pula ke? Kita tak tanya jiran-jiran kita. Dah bagi masjid nak tunjuk ada ganda. Bab apa payah dia nak pergi? Taufik tak ada. Dari siapa yang beri taufik itu Allah tapi kita kena usahalah ajak dia. Nah, sebab tu kita tahu belaka, tahajud tahu kelebihan tahajud. Dah tahu kelebihan zikir. Dah tahu kelebihan selawat. Bab apa berat sangat mulut kita anggota kita buat amal. Bapa taufik tak ada kekuatan ibadat tu hewi kepada kita tak ada. Nak semai dua rakaat apa mikir. Eh kalau aku kelik dia, sampai dah rumah. Ha kita. Jadi benda tu kita kena mohong kepada Allah Taala. Sebab tu kita hidup dalam ni pun boleh mari masjid, pun tak boleh duduk keadaan selesa juga. Kerana Allah Taala boleh ubah hati kita bila-bila masa. Tapi kita kena doa -oh, supaya Allah Taala kekal. Dah hati kita jalan ke kita kepada Allah. Dah, eh, orang oh, takut. Eh, ha, Nabi kata, Ya, Gabi perkara yang mana terhindar daripada azab kubur yang pertama itu kita buat baik kepada mak ayah kita. Sebab itulah kalau kita buat sedekah. Dah buat sedekah. Kalau kita tengok kita Safinatun Najat. Dah syarah dia muka surat 100 499. Ya, kelebihan kita sedekah anak ni kepada mak ayah kita dengan sia. Dengan sia ni sama gaya ni. Bukan kata 100, bukan 1000. Dengan sia kita sedekah kepada mak ayah kita. Dah, Allah Taala akan balas pahala. Dah, berapa ratus berapa ratus ribu? ah, ha. Seratus ribu kali anda. Seratus ribu kali ada pahala. Bukan piti, bukan kata kita we piti, mak ayah kita, mak ayah kita wi seratus ribu kita dok ramah lagu tu. Kelik ni buat belaka. Tetapi buat apa ulama-ulama? Dah. Buat apa? Allah Ta'ala sembunyi ke pahala ni supaya kita beramal, kita yakin. Sebab tu kita kata berkenaan dengan kelebihan ni, kita orang awam ni, buat satu benda ni kita kena ada seoyak mengenai kelebihan. Baru kita semangat. Oh, sedekah ni boleh gini. Mari tahajud gini. Mari duha muruh rezeki. Dah. Sebab apa buat lagi tu? Menggalak Lebih-lebih lagi kita orang awam. Supaya apa? Supaya kita beramal. Selawat Nabi lagu ni. Sedekah siya kepada mak ayah kita kira dengan siyar kita beli nasi la nasi tak ada dah dua ya pak ya, Contoh kata mak telefon. Ayah kita telefon. Dah, beli nasi kat aku sa. So. Contoh. Kita boleh beli. Walaupun bukan dengan kita, zahir kita beli siyar dengan dia, ya. tapi dengan hasil kita beli tu niat sedekah pada mak ayah kita dengan hasil kita beli tu nasi tak ada. Dah melebihi siya Maka 100 ribu dengan siya nilai yang mana kita bui pahala. Tapi kalau Pak Ya, Kakak Ali dah lah. Amu tak pada, kamu bukan guru matematik. Ha. Kalau seratus ribu kalau Pak Ya, empat ribu. Pahala. Tak nampak lah ni. Tuhan zahir kita ketiga kita mati. Tu hai kita pada akhirat. Nah, sebab tu keyakinan iman kita, kita kena tahu. Kena yakin dengan perkara-perkara lain. -perkara Gapa je itu dosa pahala ni. Dosa pahala ni. Ha, ini siar kita tahu ni. Balik pakai sedekah belakang. Dah, dekat sia kita kata ni. Ha, seribu, dah paling sikit pun seribu. Ha, dah. tak leh dengan piti. Tak mampu dengan piti. dengan tenaga kita sedekah juga. Tapi ulama syarahnya sia dengan Syria lah. tapi mudah-mudahan dengan perkataan eh, perbuatan lain pun dengan tenaga kita mudah-mudahan Tuhan terima juga. Dah pahala kita kita sedekah pada mak ayah kita. Dah. Yang keduanya, dah Nabi sebut Aku juga melihat seorang daripada umatku dan memimpi telah dibentangkan baginya azab kubur. Dibentangkan. Dah, Nabi kita tengok uh, dah, Nabi memimpi dan Allah Taala bagi gambar azab kubur tu lagu mana. Lalu datangnya wuduknya, iaitu wuduknya semasa dia hidup tu, yang ambil wuduk untuk menyelamatkannya, menyelamatkannya daripada azab kubur. Nak ajak ya, wuduk pun, dah Nabi sebut Nabi memimpi boleh menyelamatkan umat dia, menyelamatkan kita daripada azab kubur. Ni bab wuduk banyak. Kalau tengah ngaji bab fiqh banyak bab wuduk. Dan sebab tu wuduk-wuduk ni penting. Dah. Sebab apa bukannya wuduk ni untuk semaya saja. Dah, segala benda yang berkait dengan ibadat sunat kita ambil wuduk lebih-lebih lagi ketika kita nak tidur pun sunat kita ambil wuduk. Tapi nak sah wuduk kita tu, nak terlepas daripada azab kubur pun, yang pertama sekali kena betul lah wuduk kita. Ni kadang-kadang apa kesini yang masuk? Dah, kita duk lorak dekat ada de setengah masjid. Dah kadang-kadang de, mula tengok di de Terengganu, dekat dia de jebuk kuliah. Terengganu lah sebut ni sebut Kelantan kita. Kita nak ambak tu iman nak dia rakaat. Kita nak sempurna ke wuduk kita dengan betul dulu Kena nak ambak nak dia rakaat? Rakaat tak apa boleh sabang walaupun tidak dia. Kalau wuduk tak betul, pas mayat tidak sah Dah banyak berlaku. Dah. Kita menganggap tu benda tu penting. Wuduk tu penting sebab kita kuci ibadat. Nah, ni ambil dekat dia, dek, contoh kita kata masalah kaki. Dah, ni muzakarah kita bincang. Bukan nak mengatakan pada seorang so so dak. Dah, kita nak ubah untuk diri amo juga dan ahli jemaah oh, dikasihi oleh Allah. Contoh dekat dia dek, bahasa kaki contoh. Dah, buka baik. Okay. Ah, bawah tak kena. Bye. Contoh kadang-kadang dia -kadang, duk bira kat Anisa. Bawah tak kena tapak celah-celah jari. Tak kena tunggu belakang sebab dia kira ku sebagai kuasa kaki juga. Jadi pun kita semaya. Kusyuklah lagu mana sekalipun. Kalau agak terwuduk yang wajib kena kena. Kalau kita tidak kata. Agak-agak terima ke tak. Oh, lepas tu kita maklumat dia. Oh, sudah terima tak terima. Bukan urusan ustaz. Betul. Bukan urusan ustaz. Lai, bukan urusan kita. Bukan urusan terima. Terima tak terima. Tetapi hakikat sebenarnya syarat sewuduk, pun. Wajib kena. Tidak Ni Ini fadu'ai asah bagi kita. Kalau itu pun kita tidak mampu dah. Dah, tidak mampu dah kita mengharunginya. Tak reti dah ada ibadat lagu mana? Ya akhir data, ya akhir atas-atas sikit. Lagu mana? Dah, sebab ini berkait dengan amalan kita. Nak tu terima, nak tu terlepas daripada azab kubur. Dah. Tu terima. Kalau kita kata masalah terima, contoh kita ikut syarat sah wuduk pun cukup dah. Syarat sah semaya pun ikut betul dah. Itu syarat sah wuduk yang mana kita betul dah wuduk pun. Ya ikut rukun semayah dah pun boleh tentu lagi terima. Sah ke kita ni tak betul wuduk? Ya masalah cukup syarat sah mayah. Syarat sah wuduk itu masalah lain. Masalah terima tak terima tu urusan lain. Nah, kalau kita ngerti ke mana kita ni sah wuduk dah. Cuma dah ambil wuduk kata nah, molek dah. ni pun boleh tentu lagi. Tuhan terima ke tak? Agak-agak Tuhan terima. Sah yang mana tidak tidak kita kata tidak sepenuh dalam keadaan, eh baru itu. Kita kena terkira masalah-masalah ini ya benda utama kita kena pelepah dulu. Sebelum kita pergi benda-benda yang Sebab ini asalah as benda yang utama. Kita jangan ingat walaupun kita banyak sedekah, banyak berzakat. Kalau solat kita apabila kita masuk dalam kubur tidak sah, maka Allah Ta'ala tidak kira segala amalan kita. Nak tu kira dalam kubur amalan kita bergantung dengan solat kita dulu. Asalah. As Semaya dulu lagu mana? selesai semaya. Sempurna semaya. Baru tu kira amal dan lain. Kalau tiap pun tak betul dah lagu mana? Ya, Gatung-gatung diri tiya. Nah, ni perlu kita kena tegakkan dulu. Nah, untuk siapa? Untuk kita dan di bawah tanggungan kita. Dok dapat ambo ni pandai berlakon. Doh, cuma nak royaknya memang lagu tulah hakikat dalam kehidupan, deh. Kehidupan kita sama-sama kita ubah sebelum kematian kita sebab nak mati belako, deh. Ah, gitu wuduk tadi dengan sempurna yang nabi kata aku melihat daripada seorang daripada umatku dia daripada umatku yang dikelilingi oleh syaitan ketika kita masuk ke kubur Mimpi dah dikelilingi oleh syaitan lalu datangnya zikir zikir yang pernah dilaku yang dilakukannya dilakukannya oleh jenazah tadi dan berhasil menyelamatkannya daripada azab kubur. Ni zikir, ayat zikir-zikir ni pun salah satu daripada perkara yang boleh menyelamatkan kita daripada azab kubur. Jangan main-main dengan main, main, zikir. Seafdol so, afdol, afdol, zikir adalah selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seafdol so, afdol, afdol, zikir malah zikir subhanallah. Selawat tak apa dah afdol tu. Seafdol so, afdol, afdol, zikir selawat. Agak-agak kita lah ni dah selawat seribu. Mampu dah kita seribu. Sebab itulah Dah, aku terima dah satu dari guru. Sekurang-kurangnya dalam kehidupan kita di akhir zaman ni, selawat kita ni ke atas nabi junjungan nabi sallallahu alaihi wasallam. Jangan kurang kita orang awal ni seribu kali. Jangan kurang. Kalau boleh lah. Kalau boleh kalau paksa kena paksa kalau boleh. Yang kedua tidak mampu juga. Dan kita kata tidak mampu tak boleh aku sibuk dengan kerja tak ada masa. Dah, guna waktu malam kita 400 kali ni orang ijazah turun ijazah padamu ah turun balik 400 kali dah sebelum tidur dah sebelum tidur ataupun maksud dia selepas isyak lah. kalau semalam malam tak boleh 100 kali kalau tak boleh juga tak nak jaga apa dari semaya sebab sampai bayi wajib dah 400 kali zikir ni selawat selawat 400 kali kalau mampu dalam sehari 100 eh 1000. Tak mampu seribu. Buat selepas isya empat kali. Amalah insya Allah dengan istiqamah 40 puluh hari. Ada perubahan dalam kehidupan kita. Amal tak saya apa ya, perubahan apa? Sebab amot terada. Tapi buat kena yakin eh? Jangan Allah. So, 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 so. tak jadi. Mualik. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Nah ni amal-amal wali-wali Allah. Kita di akhir zaman kita nak kelebihan selawat ni lah. Dan apabila marina dajjal. Dah. Maka gapo makanan kita iaitu zikir. Ha, zikir dah. Tak tak ada makanan dah ni, berserah tak ada makanan dah kurang belaka. Lepas ni gandum. India tak sampai import lo, Malaysia. Lepas tu nak makan gapo kita? Ha. Itu salah satu tanda, bukan orang kata dah ajar dah turun, Tapi salah satu tanda di akhir zaman, kita ni eh. makan ni. Raya buah ni pun, raya kejut pun kalut dah. Kalau mati kejut, ha, lagu mana? Kenapa? Baru ni pun dah Petru, tak ada pun kalup dah kita Dah, nak buh Tapi kalau makan ni tak ada. Lah ni pun banyak dah makan ni tak ada. Tapi kita yang lalai di kita dengan dunia, siapa kita terlupa yang apa disebutkan oleh ulama. Tapi mana persediaan kita? Yaitu selawat ke atas Nabi Nabi tinggal. Kalau kita kata rajin lagi baca roti al-hadad atau lepas isu. Baca istiqamah. Kalau tak ada masa lebih sikit tak? Tak ada masa selawat tak apa dah 400 kali. Tapi dengan syarat istiqamah. Dah, jangan buat hari ni boleh boleh ni pula tak jadi. Eh, istiqamah hari-hari tu akan masa semata ya. 400 kali ni bila-bila kita klik pada mustaq mutu masjid, siapa rumah insya-Allah habis dah. Dah, habis dah. Tapi kita nak kalau kita nak insya-Allah boleh. Kalau kita tak sihat, kan? sebut pun 10 pun payah nak sebut. Nah, dah janganlah dah kita perasa amalah lawan perasa amalah kita dah maka gunalah peluang Allah taala wi kepada kita peluang ni umur gunalah betul-betul dah buat ke ke kehidupan kita dengan cara Nabi sallallahu alaihi wasallam tak ada dah kita nak ikut siapa lagi dah nak ikut siapa lagi ikut nabi lah dah tak ada dah ha. lagi <coughs> Dia sebut sini juga Selain itu Aku juga menyaksikan seorang daripada umatku Yang berusaha menghalangi kemarahan dan kepanasan api Dia duduk oleh kubur Dia berusaha menghalangi kemarahan api Api timbul di kubur tersebut Dan dan panas apinya daripada wajahnya wajah jenazah tadi Dengan tangannya Lalu sedekah yang pernah dikeluarkannya Dikeluarkan oleh jenazah tadi Ketika dia hidup di atas muka bumi Allah Mendatanginya dan menjadi perhalang wajahnya sekaligus Sebagai tempat bernaungnya Kepalanya tadi Iaitu api tadi Dan nah, ayat sedekahnya tak, nah, Nabi sebut boleh menyebabkan kita Terhindar daripada azab Azab kubur juga sedekah Dah sedekah Siap pun tak apa Ini kadang-kadang Maaf Allah sebut kadang-kadang di, di bulan Ramadan dan seorang orang tanya hamba Allah Ta'ala Mungkin dia pada luar Dia tanya apabila hamba ubah piti di masjid Ubah piti di masjid Dia kata mungkin dia, ya, dia, ya, ya ingat ke masjid luar kita Masjid kelata lain nah. Dia ya, kata ya, entah ubuh ni agak-agak masjid ni buat apa Dia buat agak Dia buat agak tu ya, gitu ke amu. Amu kata buat apa nah. Hamba kata kita wis sedekah tu pada orang tu Dah kita lepas dah Dah contoh kita ubah tabah di masjid jika masjid nak guna kot lah, mesti untuk perbangunan masjid. Nah. Jadi kita tak perlu bertikar dah masalah. Bahawa ni masalah bertikar masalah zakat. Nak wui ke masjid ke nak wui ke rumah. wui ke masjid lah. Pakai fikir panjang-panjang. Masjid yang huruf ke. Majlis. Dah urus ke. Dah. Amba rasuah eh. Siapa ke tak. Manu, lah ke mana buat lagu mana. Dah. Amba yakin. Amba wui. Yang mana kita wui tu memang. Dah. Niat dah. Allah Ta'ala uwi pahala kita. Ya tak siapa dan siapa tu itu lain kira lepas dah kita. Eh, kita tak boleh mik. Ni kadang-kadang kita mik bertabung di masjid. Tak ada gapo boro bahas supo tulo jangan ya. kata lagu tu. Mungkin kita tidak nampak dengan mata kita. Eh, kita bunyi tu boleh pahala dah. Kita kena terima kasih pula pada masjid. Kerana mengurus sedekah kita siapa kepada orang lain. Bukan nak backup masjid dah. Memang hakikat lagu tu. Leh. Ha leh, jangan kata gapo perlu beh. Agak kalau kita kata kita bisa, agak wiko orang lain seru. Leh. Lai, ha kita kata lah kata. Bukan dekat dalam juga pertika masalah masjid. Masjid rumah tu Mesti orang yang menjaga masjid tu guna ke arah yang comel lah, kebaikan. Atau tak perlu pertika. dah. Kita wui itu boleh pahala dah. Yang menguruskan itu, tu lepas dah kita dengar dengan Allah. Ha dah gitu. Ha tu sedekah. Ha, banyaklah sedekah-sedekah ni kita kena sedekah. Ha, bukan hanya sedekah kita kata untuk hari yang kita saja. Kita sedekah dengan tenaga kita. Kita buat perkara-perkara yang boleh mahal daripada jalan raya pun kira-kira sedekah. Sedekah. Kita belanja orang. Tak, belanja orang. Sedekah. Dan kita tak memang kita, kita nampak piti kita habis. Tetapi kita memindahkan sahan kita duit kita ni kepada sahih. Akhirat. Kita tak nampak lah ni. Dan orang tadi pun nyak-nyak minta dengan Allah supaya hidup kembali. Sebab apa tahu kelebih-lebih sedekah. Kita ni, ustaz dua ayat ulama dua ayat bobe-bobe pun tak sedekah. Dah sebab apa? Keyakinan kita tak dikurang sempurna kita dengan Allah. Tak ada keyakinan kita dengan Allah tak sempurna lagi. Tapi kena yakin buat satu ibadat ni kena yakin langsung sungguh-sungguh dengan Tuhan. Dah, jangan rasa was-was gapo. Dah, kita nak mati jalan ya jalan Allah. Kita nak jalan nak mati jalan ke Muhammad. Dah, tetapi kita tidak tidak buat perkara mana disuruh oleh Allah dan nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab juga orang tanya masalah mengenai dengan kita mengiringi jenazah. Ya pahala banyak. Eh. Kita contoh tu imam mu ada kematian. Ni apa tengok ada kadang kita tak buat apa berminat sangat mai jenazah pada orang lain. Memelah orang itu tidak kaitan dengan kita. Dek, eh, contoh yang mati itu tak ada kaitan pun bos saudara kau sepupu tak ada pun dengan kita. Dek. Eh, apa kali suku-suku sedih? Apa apalah kita kata semaya jenazah cukup suku semata saja. apa, -apa tu nak guna masa semata untuk semaya? Padahal pahala situ banyak. Nabi sebut orang okay, semayal jenazah ketiga di mana contoh kita kata masjid kita umum tak imam kita umum tak bila kita umum ada semayal jenazah ikut mana-mana sekali pun kita semayal tu Allah Taala wis satu qira dah dah qira ni gapo itu sebesar gunung uhu, pahala kelebihan kita semayal ke atas muslim lain Itu kiralah sama ada dia ada kaitan dengan kita darah daging ke tidak maka kita tak atas atas saudara maka situ pula Allah Taala bagi kelebihan kita kepada akhirat itu boleh pahala sebesar gunung uhu. Gi pula atas jenazah gi kubur. Boleh pahala pula satu kira Nah, jadi tak sahih lagi ke? Tak nampak sebab apa? Benda yang mana Allah Taala janji nabi-nabi, nabi, nabi, nabi janji Allah Taala selindung dulu, tak tepi dulu. Nak ingat kita percaya ke dak? Sampai hari masjid eh, tiap kata sampai masuk mari masjid boleh tujuh puluh tujuh 27 kali ya. 27 ramai masjid rasa. Kena bina pula tiga tiga empat tiga sebab yang nampak zahir so, lagu tu. Kalau tu ibadah, mari semaya dapat tujuh kali ganda. Tujuh-tujuh ya. Oh, nak percaya tak ada suruh. Dah, mari. Tapi buat apa Allah Taala senindung rakyat kepada kita siapa mari mari jemaah oh, tujuh kali ganda. Dah. Maka benda kita tidak nampak. Tetapi mak apa? Allah Taala sipai dulu kita. sipe mana? Dalam tabung akhirat dulu untuk mizan al-mizan timbangan. Yang mana kita mari ni? Yakin dah tu. Tak ada orang mari kata puas dok rumah tak ada. Mesti duduk, kita kata duduk mari masjid ni yakin dengan janji janji-janji Allah. Duk luar du, apa yakin juga tapi tak buat apa yakin. Tak ada taufik, tak buat apa yakin dah sah. Tapi taufik tak ada juga. Tapi kena mahu sama dah. Deh, ni kita kadang-kadang apa tak mari masjid tak apa seru. Kita usaha tidak. Tak apa seru senang kita jawab. Apa tak pergi Mekah mesti ada. Ha, oh, seru tak siapa. Betul lah qadar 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 Allah tak tetap belaka dah tapi kita kena usahalah usahalah bagaimana usaha, lah. usaha, lah, usaha nanyo Dah. Usaha mohon kepada Allah supaya Allah Taala beri hidayah cepat aku, supaya korban juga. Kalau tu Iman ta ya, tak ayat agak pakat tak korban. Usaha, kita cari tanya tu Iman, tu Iman ada lembu ke tak? Ha, usaha kita kena ibadat tuhan. Kena gerak sikit, usaha sikit. Ha dai? ha tu dia. Tu cara kita bersungguh-sungguh dalam ibadat kita kepada Allah. Deh, ha sini bagus belaka. Ha deh, ha, bagus belaka. Okey, itu sebenarnya itulah salah satu juga berkenaan dengan masalah sedekah juga boleh menyebabkan kita terhindar daripada azab kubur. Ya. Yeah. Gi lagi. Dan aku juga menyaksikan seorang daripada umatku. Dan aku juga menyaksikan seorang daripada umatku mendapat buku catatan pada perbuatan amalnya di sebelah kiri. Nabi mimpi umat dia ni terima buku catatan di tangan kiri. Lalu datangnya ketakwaannya, iaitu ketakwaan yang mana dibuat oleh si mati tadi. Kepada Allah, kepadanya. Dan mengambil catatan itu, serta menyerahkan diri di, di sebelah kanannya. Tak, Nabi mimpi umat dia ni terima buku catatan di sebelah kiri. Disebabkan amalan ketakwaan dia, semasa dia hidup dulu, dan keyakinan dia, ketakwaan dia kepada Allah cukup-cukup sempurna, maka Allah Ta'ala, dak memberi dak buku catatan di tangih tangih kan ni tu kelebihannya takwa ni ittaqallah dia te disebut sama ittaqallah ittaqallah takutlah kamu pada Allah gapo masuk ittaqallah wak satu benda perkara yang berkait dengan maksiat takut dengan Tuhan wak satu ibadat tengok semua takut dengan Tuhan takut Tuhan tak terima kena takut juga leh siapa tah tu payah kita kan tak kata siapa Dah, mari ni imak tu hari uji sikit pun tak ada takwa kita tu. Dah, hidup kita ni orang jahat, uji dengan orang tino. Kalah lalu. Tak kira siapa. Tunggu. Dah, Allah Taala uji orang jahat ni kadang-kadang. Dah, nak tahu. Debe uh, dot orang jahat ni nah, orang tino. Uji. Tunggu. Bukan gapo kita kata contoh kita kata. Sealam kita. Ha, kita kadang kita tu bebek dah. Kita naik motor ada kadai. Dah, bakal kau sebel pada kadai. Tak ada berhenti traffic light pun orang pek pula ke apa. Ha nah, orang Beli tino. Allah Allah dia panggil Allah. Allah Taala uji sekara je. Tapi yang boleh jaga tu jagalah. Tapi dengan yang Allah tu kita kata tak lagi menang orang retik. Tak kira siapa. Dah tetapi nya itulah hakikat sebenarnya kita kena takut. Takut bagaimana? kalau aku orang kelih orang bukan mahram ni boleh menyebab aku dosa dan masuk api neraka. Sampai tahap tu tu payah. Keimakin keyakinan kita dengan Allah tapi Payahlah nak buat. Tapi payah-payah kita pun kita boleh berusaha. Dah berusaha lah. Bagaimana ngaji kita tak tahu banyak tak? InsyaAllah lah. Dah, jaga perlihatan kita, mata kita. Dah, jaga lingo kita, jaga mulut kita, hidung kita daripada perkara-perkara yang boleh menyebabkan di dilana oleh Allah. Nak jaga linga pun payah dah. Dah, nak jaga linga pun payah dah. Dah, kita ni jaga linga ni payah. Tinggal lagi kereta. Tinggal mana kadang-kadang kita duduk rumah kita fikir ini masa diri kita untuk diri hamba juga. Kalau channel forum pedaw, eh, forum eh, forum ehwa Islam tu dengan cerita Melayu mana lebih banyak kita tengok. Apa kata kau apa apa mana kita banyak tengok. Kita tengok segi peratus, tak? Dan apa rasa banyak cerita Melayu daripada forum ehwa Islam. Eh, wagah apa tengok forum Islam. di masjid ada kuliah dah. Eh, nah, sebab apa mata kita ni? Kita tengok dalam TV tu walaupun duduk sekati duk gapo walaupun kita tidak melakukan maksiat kepada Allah, zina juga tu. Neh. Nah, ya aku tak berlaku zina. Tapi aku tengok orang. Orang duduk dalam TV tu bukan nikah betul. Dia nah, bukan setakat orang buat fila tu dosa. Neh, orang tu tak tengok pun saja kok. Nah. Tu maksiat dia panggil. Neh, walaupun tidak guna dengan anggota kita. Kalau orang tersau betul-betul kau orang jaga sungguh. Dia ada dia dia lah kereta pun tak ada. Sebab apa nak jaga sungguh dengar dia. Nyanyi-nyanyi ke apa. Tapi kita orang awal, awal ni jika kita buat pergi tu tak boleh. Dah, da. syok kalau kita nak tu boleh pada hal-hal. Kita bukan makam tok wali tok gapo betul, tapi boleh kita nak arah ke usaha tu. Tapi payahlah sikit. Dah. Tapi insya-Allah kalau kita nak benda tu tu akan uji kita. Dah, ke besar ke tu orang kita, ke besar ujian kita. Kebesar besar ujian kita ni. Nah ya, masih berimeh kita, kuat berimeh dengan Tuhan ya, sebagai kuat uji kita dengan Allah. Tuhan uji lalu kita ila lepas butih pun nyubah dah. Betul ke tak? Oh payah. Tak kata siapa dah ada ustaz sendiri pun jangan ajak sabar-sabar. Innallaha masabiri. Tak uji dengan ni Oh nanti mana nak ambil. Ha, gaya eh? sebut mudah belaka. Ni benda yang zahir dia payah mata ama sendiri. Dah ama sendiri juga kita kata yak dulu-dulu dan ni juga apa. Payah. Baca boleh Inna ma Allah ma'asabiri Sesungguhnya Ta Allah Ta'ala ni bersama orang yang sabar Kita uji kita ke okay? Lipa ila sebelah Dia orang ni ambil lipa Mari kau ni Ada Tapi jenis pesen lagu tu no, nah, Nak pinjam lipa orang okay? Tak tak lepas asa dipa, mai, Dia main kau ni pula Bukan setakat tu kadang-kadang balik rumah pun ada Ni perangai juga ha, <tuh> Tak boleh lah lagu tu Dia, nah, Kita kata kita buat pinjam yang orang ni Atas benda yang comel Atas comel Dah pinjam comel Atas comel Ha ah, tu akhlak dia kira ibadat juga. Bukan ibadat semata-mata maya sujud, zakat, puasa haji saja tapi benda tu pun berkait dengan amalah manusia apa? Kita kena jaga juga. Sebab apa kena jaga? Sebab ia termasuk daripada kalimah la ilaha illallah. Termasuk juga kalau kita nak mati dalam keadaan eh? kalimah la ilaha illallah. Bukan amal ibadat saja semaya saja. Yo kira belako. Eh, apa-apa ah. sangat dah. Yang mana kita hidup ni, kita boleh jumpa boleh mengucap kalimah la ilaha illallah ni payah. Sebab itulah tanda-tanda orang mati kada comel ni pertama sekali kalimah la ilah ilaha illallah. Yang kedua orang mati pada hari hari Jumaat. Dia orang mati hari Jumaat ni orang kata supaya contoh kita kata hari kami. Orang mati hari kami selepas hasar pun termasuk dia orang mati pada hari Jumaat juga selepas hasar pada hari kami. Dikira juga mati dalam kada hari Jumaat. Kita nak benar mati kada eh tu. Dah, seperti cik ambo. Dah baru ni mati. Dah. Tak sempat. Dah, Menya, tak sempat menyambut hari raya dah hari raya tu kemenangan kajian ilmu dua hari bulan tu hari raya bertukar kisah kematian kegembiraan eh, umat-umat Islam menyambut hari raya tukar jadi peristiwa sedih sebab apa? tahun hari raya makan sekut kita tengok kapal jenazah ni pernah berlaku dia nak sangat mati bulan Ramadan. minta dengan Tuhan dia orang meminta-minta kematian dia makruh dah eh? Masa Allah, Ya Allah mati ke hati, maki ke hati, maki aku, Ya Allah mati ke aku, Ya Allah. Makruh hukum dia. Dah kalau siapa minta, minta nak mati cepat, makruh hukum dia. Jadi dia minta boleh Ramadan, nak mati boleh Ramadan, dia sakit. Nah, masuk hari terakhir, Dah ke akhir. Dah terakhir dia tu, esok ke tu nak masuk malaga, ya. Dia kata ya minta lepas saya Allah aku nak mati yoga, nak mati yoga, nak mati yoga. Tetapi Allah Taala tak terima segala apa yang mana diucapkan ke mulut dia tadi. Sebab tu mungkin orang nak mati ni 100 100 hari 40 hari 3 hari dah kitab sebut ada tanda-tanda ada. Cuma kita tak puas hati Dan sebab cik ambo ni dia kata lagu mana cepatnya masa, cepatnya masa. Ambo pelik. Cepatnya masa lepas subuh tu esok ke malam tu dia sebut cepatnya masa. Kita kata cepat gas pun kata baru subuh. Dah, pelik kiasan dia tu hari nak mati. Cuma kita yang hidup ni yang mana lambat lagi mati ni tak tahu gapo bagi dia. Bagi dia tahu dia, dia tu nak mati. Tetapi kiasan daripada ucapan dia tadi cepatnya masa cepatnya masa. Tapi apabila dia mati tidak takdir juga mati pada Ramadan, maka Allah takdir juga mati pada satu Syawal. Dia, tak ada. Tak ada gapo. Mati pada malam raya, tanah pada pagi hari raya sebut Jadi nak ayatnya ya, lagu itulah kehidupan kita. Dah, malah tu sebelum dia mati bukan nak cerita dak bab mati juga. Dia ya, makan KFC. Bukan makan KFC ni boleh mati dak contoh. Dia minta dengan anak dia ya, nak makan KFC. Tak suka. Malah tu disebabkan dia sakit tu, disebabkan dia sakit perut. Lepas makan KFC uh, KFC dia nah, dia sakit perut. Dia tak rasa. Batu pergi hospital. Hospital tu nama, naik ambulans pergi Kota Baru. Dia naik dengan bila amyal tiba-tiba mati dia kada. Dari amyal yang gitu. Siapa kata baru doktor kata mati dah. Tapi apabila injection ke apa? Buat dengan ramai apa? Ha CPR tu. hidup balik. Hidup tu sematalah. Dah belum hidup semata itulah mati selama-lamanya. Ni no, tu ayat hamba peliknya. Dari amyal tu mati dah. Kau cecek dah. Nyawa tidak nadi tak gerak dah. Tetapi apabila buat CPR ni hidup semula no, ayatnya. Dah betul lah. Allah Taala boleh menghidupkan okay, orang okay, ya. Ha? orang oh, yang mati. Itu ah, kita pe kita, nak mati dah, boleh hidup ke semula dengan alat tu. Tapi tidak lama nak ayat yang itulah kehidupan kita. Dak segar ke kita, tak segarnya kita, ada nyakit ke kita? Dak siapa pun kita. Siapa masa tak ke nak gi ke tetap kita akan nak gi juga. Walaupun bukan dalam persediaan kita, bukan dalam keinginan kita pun pasti apabila Allah Taala kata gi, gila kita. Sebab tu hari ni kita boleh hidup di atas, di atas muka bumi Allah. Kemungkinan esok ditakdirkan oleh Allah kita duduk di alam barzah dah. Ingat molek, alam barzah tak sama dengan alam dunia. 1000 tahun dunia. Dah 1000 tahun. Orang malam-malam ni, orang dalam alam barzah contoh kita kata kita mati malam ni. Dia tak serupa malam dunia, Dia alam yang lain dah. Ibarat dia jadi satu malam seumpama lama dia 1000 tahun dunia duduk dalam kubur tu. Ah ha, kita kata tak. Kita kata, oh, oh supaya ada kubur, supaya dunia, ni. Satu malam tu. duduknya orang mayat yang mati tu. Ibarat dia ke itu seribu tahun dunia. Kita lah ni nak capa dua sebulan pun segera. Lama dah. Dua hari pun lama dah. Dia ni. Tak. Naya-nya, ayatnya. Seribu tahun dunia baru satu malam dia di alam barzah. Jadi kita mohonlah kepada Allah. Dan kita doa lah. Ikut siapa pun Kita. Dah, yang penting kita kena ingat kita ni hamba Tuhan. Ingat sekali. apabila dah ingat kita ni hamba Tuhan, dah insya-Allah segala apa yang kita buat buatlah kerana Allah bukan kerana makhluk. Mudah-mudahan dengan mana kita niat lagu tu, setiap amalan kita walaupun tidak banyak sekali pun tetapi mudah-mudahan Allah Taala mati kita dalam keadaan eh, husnul khatimah dari kalimah la ilaha illallah. Insya-Allah lah. tu pun telah insya-Allah. Uh, ya baik ya insya-Allah amba doalah supaya anak mukim sini supaya orang menjadi orang yang bertakwa anak mukim yang bertakwa mati kada eh husnul khatimah kalimah la ilaha illallah insyaallah kita mujahadah istiqamahlah dengan amalan kita yang kita buat lah ni mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala dan memberi ganjaran yang lebih baik apabila kita uh, menuju kepada alam alam barzah insyaallah amin rabbana alamin wallahu alam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh a'udzubillahi samii'i 'aliim minasyaitonir rajim بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلاۃ وسلام علی و علی و صحبہ اجمعین یا اللہ Tuhan kami ampun ya segala dosa-dosa kami ya Allah dan dosa kedua-dua ibu bapa kami ya Allah ampun ya dosa anak dan isteri kami ya Allah bila kami insan ya sa yang saimla yang berjaya dunia dan akhirat ya Allah ربنا آتنا فی دنیا حسنه و فی الاخره حسنه عذاب النار وصلی اللہ علی محمد و علی آلہ و والحمد لله رب والله الله منكم الكريم